masalah tiroid ni dah 28 tahun. Dah ada berdebar-debar, degup jantung tu laju, dia pump tu laju. Lepas tu badan cepat letih, cepat berpeluh. Saya mengalami masalah tiroid ni dah 28 tahun daripada tahun 94 hingga sekarang. Simptom-simptom saya mengalami tiroid ni, dada berdebar-debar, degup jantung tu laju, dia pump tu laju. Lepas tu badan cepat letih, cepat berpeluh, buat kerja sikit penat. Lepas tu satu lagi dia baran. Benda tu sebenarnya kecil je tapi tak boleh silap sikit, memang cepat marah. Sebelum ni saya ambil ubat dalam dos yang tinggi lah, 100 mg. Lepas tu 14 tahun dah makan ubat, doktor suggest untuk saya pilih sama ada nak operation ataupun nak minum iodin. Saya lebih kepada minum iodin. Saya kena pergi HKL. Masa tu saya hyper. Lepas setahun saya minum iodin, doktor dapati saya hypo pula, terlampau rendah. Lepas tu 2017, doktor dapat trace darah saya tinggi, 147/87. Itu yang first. Rekod saya memang merah je tiap kali buat rawatan tiroid. 2020, doktor dapat detect saya ada kolesterol belah. Minggu pertama saya makan, badan saya makin bertenaga, kuat. Saya buat kerja pun kira cergas, tak penat, tak mencungap macam tu kan. Minggu lepas saya pergi check up, result darah yang saya dapat tu alhamdulillah tiroid saya rendah. Doktor dah turunkan dos daripada 100 kepada 50. Lepas tu doktor nak tengok lagi sebulan, kalau sebulan lagi result saya okey, dia akan turunkan kepada 25. Memang tak pernah lagi dos ubat tiroid saya kepada 25. Kolesterol saya daripada 7, bacaan dia 7.7, sekarang dah jadi 4.2. Memang alhamdulillah. Memang saya rasa Pytex ni betul-betul suplemen yang saya jumpa yang dapat menurunkan saya punya result tiroid dengan kolesterol. Darah tinggi saya pun memang cantik, 100, 120, 80. Saya dulu pernah jatuh motor, lutut saya tak boleh duduk bersila. Lama, memang lama. Lepas tu dalam kita tak sedar, kita boleh duduk bersila. Memang tak sedar. Macam lepas maghrib tu kita mengaji, kita duduk bersimpuh kan. Tapi tak tahu satu hari tu ada bunyi telefon, saya bangun, saya jawab. Lepas tu saya duduk bersila, saya pun dalam tak sedar kan. Lepas saya habis mengaji, saya cakap, kenapa boleh bersila? Sejak pada tu dah saya rasa ini mungkin salah satu lah sebab daripada saya amalkan minum Pytex tu. Alhamdulillah, Pytex ni yang membuat saya kuat.